saya Aida Jubat. Jangan lupa untuk minum Aura White Sparkle Diamond. Kalau korang semua nak tahu kebaikan Aura White Sparkle Diamond, ialah membantu mencerah dan melembapkan kulit. Selain itu, ia dapat membantu mengawal kerekahan tumit dan juga mengurangkan keguguran rambut serta menjaga kuku anda supaya menjadi lebih cantik. Aura White Sparkle kaya dengan bahan semula jadi seperti roselle, tomato dan aloe vera dan didatangkan dengan puisa berry yang sungguh sedap. Setiap hari, bancuh 2 scoop Aura White Sparkle Diamond bersama 120 ml air sejuk, kuncangkan dan minum. Minum 2 kali sehari, pagi sebelum sarapan dan malam sebelum tidur. Korang semua boleh dapat shaker dan juga Aura White Body Soap secara percuma dengan setiap pembelian Aura White Sparkle Diamond. Jangan lupa untuk dapatkan semua rangkaian produk Aura White di toko-toko jamu berhampiran anda. Jadilah 100 pembeli pertama dan anda akan mendapat hadiah yang istimewa daripada Aura White. Shake-shake you alls, rugi kalau tak cuba. Bertenaga, auranya sihat bergaya. Mahu nampak menawan, kacak luar dalam.